Okay, assalamualaikum semua. Hari ni bro mai satu tempat yang agak orang kata tengah popular lah ni kat Perlis. Okay, itu dekat Tasuh Lake Resort. Ada apa kat sini? Jom kita pergi tengok. Boleh pegang lah macam kancil ni. Okay, kita dah sampai. Okay, ni ada parking charge ya. Tu harga parking dia. Okay, jom kita masuk dalam. Okay, kita banyak parking dulu. RM5. RM5. Okay, baik. Terima kasih, bang. Tu dia ada dinosaur. Wow. So kita cari parking dulu. Okey, kita dah sampai tapi bro nak cari parking dulu. Okey. Tengok memang ramai ni. Boleh tahan ramai dia. Okay guys, bro pun dah dapat parking. So kita akan bergerak ke sekeliling orang kata apa? Tasuh Lake Resort ni. Okay, nampak macam-macam ada. Okay, jom ikut bro. Okay, kalau tengok kat sini orang kata pihak resort ni disediakan kemah-kemah untuk jualan makanan. Anda boleh beli, boleh makan kat sini. Tak tahu lah. Wow. Okey, kat sini ada basikal kuning. Okey. Basikal kuning. Okey, bagi hampa yang nak main kat sini, dia ada sediakan perkhidmatan train. Okey, dia akan pusing di sekeliling orang kata Tasuh Lake Resort ni. Okey, kat sini ada tempat untuk bergambar. Ada buayan. Okay. Ujung sana tu kita boleh naik, orang kata naik boat. Dia akan pusing lah di sekitar tasik ni. Okey, baru jalan kaki main kot ni. Ada orang kata basking. Okay, menarik. Ada juga tempat makan. Okay, ada food truck. Okey, kat sini ada satu buayan. Okey, sambil menikmati pemandangan tasik Timah Tasuh ni. Okey, tempat kat sini menarik.
tapi mungkin agak kurang selesa sebab ramai. Tapi boleh ramai. Okay. Okay, ni ada lagi. Mungkin baru nak pasang ni. Nanti yang pun nak main pun boleh main. Tak siap lagi ni. Okay, kat sini kena hati-hati. Sebab ramai naik basikal laju-laju. Tak berhati-hati. Okay. Ramai yang bawa basikal laju lah sini. Okay. Sebelum balik boleh ramai sini. Ada gerai-gerai makan ni, kita singgah sat, kita cari makanan apa yang ada kat sini. Ni menu yang baru sempat beli lah ni. Nak makan kat tempat makan tu ramai. Kami memang berkeloh bawah pokok. Ha. Ayah. Okey semua, tu saja video bro kali ni. Okay, bro pun kena balik dulu sebab hari pun dah nak hujan. Nanti kalau berkesempatan kita akan datang semula ke sini. Okay, kalau boleh tu SOP kat sini memang perlu diperketatkan lagi. Sebab orang kata orang terlalu ramai kat sini. Okay, apa-apa pun jangan lupa subscribe channel bro. Okay, bye-bye. Jumpa lagi.